boleh uh, mengajukan soalan melalui chat box yang disediakan dan pihak BPPA akan cuba untuk menjawab soalan-soalan yang diajukan nanti. Selain itu, kehadiran sesi town hall ini juga akan direkod ke dalam jam latihan dan link kehadiran akan turut diberikan di ruangan chat box nanti. Oke, okay, uh, tanpa melengahkan masa, um, saya menjemput pengarah bahagian pentaksiran dan penilaian akademik Profesor Media Teknologis Dr Samsul Nur Azlan Muhammad untuk meneruskan sesi seterusnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning uh, to all deans, rector, uh, directors, uh, academic leaders and uh, academicians also administrative staff. Then, uh, and a warm welcome uh, to the Academic Assessment and Evaluations Division virtual town hall. Moving ahead, bigger, uh, bolder, and also better. Then, inshallah, uh, today we'll try, uh, I will try my best to explain what is our directions and also what is our mission to ensure that academic assessment and evaluation uh, become the main important agenda for the university. Jadi insya-Allah um, hari ini saya akan uh, kongsikan sedikit alright uh, apakah hala tuju ataupun visi misi yang telah pun kita uh, sasarkan dan uh, yang paling penting sekali adalah uh, untuk semua sekali warga UiTM uh, memahami apakah fungsi dan juga perkhidmatan yang ditawarkan oleh bahagian pentaksiran dan penilaian akademik jadi um, untuk sesi 2 jam ini eh we are starting from 9 uh, morning till 11 just to ensure that we have a clear picture uh, how DBPA can uh, assist faculty and campus and uh, what are the primary roles uh, of this department jadi kalau kita lihat dahulu kita kenali uh, bahagian uh, pentaksiran dan penilaian akademik ini sebagai bahagian penilaian akademik so apakah bezanya Uh, dahulu dan sekarang. Jadi saya rasa itu perkara yang paling utama sekali yang uh, semua warga Uitm, especially yang melibatkan akademik ingin mengetahui dengan lebih jelas dan lanjut. So, um, what are the content uh, of this presentations? Number one is we want to clarify our scope, functions and services yang ditawarkan kepada warga Uitm and what is our directions uh, after we do our restructuring and rebranding uh, from BPA to BBPA and dan juga kita nak kongsikan apakah prestasi dan juga pencapaian semasa yang telah pun kami lalui dalam tempoh 86 hari okey so, uh, bermula daripada 1 Februari yang lepas so um, this is our first message alright? so i think that uh, when we talk about the assessment We do, we need to agree that assessment is the gatekeeper of the graduate competency and university quality assurance. So without having this, I think that it's difficult for us to, to know how good our students, how competent our students without having a proper assessment and evaluation ecosystems, meaning that um, to ensure that happen, we, kita kena bekerjasama dan bersama-sama. Uh, untuk melahirkan graduan yang holistik. Tetapi bukan sahaja holistik, but also we are looking at adab and amanah. It's really, really aligned with education 4.0 that emphasize adab dan amanah sebagai seorang manusia ataupun sebagai seorang pelajar. Number two, we do agree that we are in the comprehensive university, but uh, we have to admit, all right, innovation and research in assessment to assess the student ability something that we need to look we need to look forward so i think that um, this is this is the potential of uh, looking at bagaimana kita nak melihat juga selain daripada melihat kajian-kajian yang menjurus kepada bidang masing-masing kajian yang bersifat uh, pengukuran terhadap keupayaan graduan okay juga boleh uh, kita ambil kira supaya uh, apabila kita melahirkan graduan-graduan ini graduan-graduan ini betul-betul bersedia uh, untuk mendepani masa hadapan and the most important part is how does the BPPA react on uh, the uh, the adaptability of the technology especially bila kita bercerita tentang pentaksiran dan penilaian so i do agree that um dalam tempoh sepanjang ODL hampir uh, dua semester dan tiga semester yang akan yang dan semester ketiga yang akan datang ini uh, we learn a lot from the advancement of the technology but how how we can use our limited resources and try to find the best technology that yang kita boleh consume untuk kita punya uh, assessment and evaluation. Jadi ini antara tiga perkara ataupun message uh, awal yang ingin kita bawakan kepada semua warga dan kita harap bahawa semua perkara ini dapat kita uh, internalize dan juga dapat kita hayati supaya kita dapat menggerakkan pentaksiran dan penilaian di UITM ini. As, I, as what I can say here is uh, BPA itself tak boleh bergerak secara bersendirian. We need the support from the faculty and campus. We need the support from all parties to ensure that we can provide, uh, we can have a very good ecosystem all right, in ensuring our quality of assessment. So what means by bolder, bigger and better? So because of this is our first virtual town hall And the objective here is to clarify what is the function and scope of BPPA. So I think that when we talk about the boulder to make sure that how we can ensure pembangunan kurikulum dan juga pentaksiran ini bergerak secara sehala. So I think that the focus is more towards on teaching but how does we can improve our assessment and evaluation in the process of judging our student competency and how can we say that it's bigger because of the establishment of BPPA, now we have a full circles of uh, ecosystem uh, by looking at uh, the design of the curriculum the assessment itself and how we monitor our program academic all right and at the end of the day what we want to look here is the better all right what is the better the better dalam mengukatkan keupayaan universiti menghasilkan program akademik yang berdaya saing serta memiliki kaedah pengukuran yang berkualiti. So, meaning that uh, the interrelation between uh, curriculum, alright, academic processes and assessment um, sangat uh, sangat berkait rapat. Dan this is how we want to ensure uh, our uh, our our program academic sentiasa berdaya saing. Dan the most important part is apa yang kita ukur kepada pelajar pelajar kita dan bagaimana kita mengukur pelajar pelajar, -pelajar kita dan itulah kualiti yang akan terhasil selepas mereka bergerak-gerak, jadi dan um, when we start thinking on to establish uh, bahagian pentaksiran dan penilaian akademik so we try to revisit the very fundamental uh, philosophy, um, dasar dan juga policy on how to ensure that when we establish this BBPA is really really understand what means by assessment and evaluation So, we start to look on the Falsafah Pendidikan Kebangsaan 1998 where is the emphasize on how, uh, bagaimana kita nak meningkatkan keupayaan uh, intellectual, spiritual, emotional dan juga just money. And this is need to be measured by using the learning taxonomy. So, meaning that dalam konteks pengukuran especially when we talk about the formal education, we need to understand how can we measure our students and to ensure that they are really, really competent and knowledgeable and at the same time also possess the high moral value. Jadi, kalau kita berhayati falsafah pendidikan negara, selain daripada melihat kepada statement yang ada, kalau kita terjemahkan dalam bentuk pentaksiran, ianya sesuatu yang boleh diukur dan ianya boleh diuji keupayaan itu. And we also referring di plan pembangunan pendidikan Malaysia lonjakan pertama eh menghasilkan graduan yang seimbang holistik dan juga berciri keusahawanan and dalam uh, inisiatif A2 we uh, can uh, kita boleh lihat bahawa dalam dalam penyataan itu dimaklumkan bahawa integrated assessment so what means by the integrated assessment It's not only focusing on the knowledge itself but also to provide student with the, the soft skills. Dan ini juga didokongi oleh dokumen-dokumen uh, rasmi yang lain. Kalau kita pernah lihat beberapa dokumen seperti uh, future ready curriculum yang sememangnya emphasize on how we want to execute our assessment beyond the normal assessment beyond the conventional assessment. Jadi kedua-dua dokumen ini that's something drive the reason why BPPA has been established uh, for this current state. And again, we have to revisit our vision, mission at UITM and how does we want to address Education 5.0 at UITM. And also, we need to reflect Kerangka Kelayakan Malaysia or MQF framework to ensure that everything that we design for our programme academic is to really, really aligned is really really constructively aligned Alright so surprisingly okay, bila kita melihat kepada fokus strategik KPT tahun 2021 yang baru-baru ini uh, di apa uh, dibentangkan oleh YB uh, Yang Amat Berhormat Menteri Pendidikan Pengajian Tinggi if you look on the pillar number 3 memperkukuhkan kebolehpasaran graduan so i think that uh, the BPPA have a very significant Uh, contribution In ensure that How we want to establish Ataupun how we want to strengthen Our employability rates So Jika kita lihat kepada uh, Fokus strategik KPT 2021 Dan juga UITM 2020 Kalau kita lihat kepada Memperkukuh keboleh pasaran Keboleh pasaran graduan So we can say that The graduan seimbang dan jiri Kesuaraan ini perlu dilihat dari perspektif pentaksiran dan penilaian so how do you want to ensure that uh, Graduate itu seimbang how you want to ensure that ianya berciri kesawanan and how you want to ensure that keboleh pasaran ianya adalah melalui uh, melihat daripada perspektif pentaksiran dan penilaian juga kerana pelajar-pelajar ini bukan sahaja diuji dengan melihat uh, angka ataupun uh, grade tetapi mereka juga dilihat dari aspek kompetensi yang telah pun digariskan di dalam MQF framework. Jadi ini adalah antara perkara yang menjadi punca ataupun menjadi uh, elemen penting uh, kepada uh, ekosistem pentaksiran dan penilaian di UiTM. So, I just want to share with you the timeline ataupun garis masa pelestrukturan ataupun prestasi yang ada uh, pada waktu ini. It's a long story sebenarnya. Dia cerita yang agak panjang. Alright, because of we start uh, to talk about assessment seriously Uh, pada tahun 2019 ketika itu awal mantan TNCA prof uh, uh, Doc, uh, prof TS Dr Haji Ka Muhammad Kamal Haji Harun uh, because of uh, pada waktu itu kita melihat bahawa pentaksiran dan penilaian adalah perkara yang perlu dilihat Bersekali dengan kurikulum so that's the reason why we have uh, dalam dalam tempoh 3 hari uh, retreat here we are talking about how to improve the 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 assessment evaluation at UITM and what is the loopholes yang kita perlu uh, perbaiki dan dan surprisingly alright surprisingly Ya ya ya. that surprising bila, bila bila kita balik saja daripada retreat, okey, dalam dalam kita melihat kepada penyusunan semula pentaksiran pelayan, um, 18 March kita dah di apa di digemparkan di dengan COVID-19 dan kepada waktu, dan pada waktu itu dalam perkelian TNCAA pada bilangan 1 2020, uh, peranan BPA ditangguhkan peperiksaan akhir juga ditangguhkan dan sebagainya so ini sebenarnya secara tidak langsung memberi kesan besar terhadap BBPA kerana secara keseluruhannya BPA kepada, pada waktu itu ditangguhkan operasinya hampir 11 bulan bermaksud tiada peperiksaan tiadalah kertas peperiksaan yang masuk ke BBPA dan itu juga melihat, kita melihat kepada Uh, sedikit uh, itulah dikatakan sebagai loophole yang perlu kita atasi dan pada 20 Julai dan juga 9, uh, 9 November uh, kita telah uh, telah membentangkan eh, telah mencadang dan juga membentangkan bacaan pertama dan bacaan kedua dan pada 13 Januari 2021 uh, penstrukturan dan juga penjenamaan semula BPA kepada BPPA telah pun diluluskan di Majlis Eksekutif Universiti dan pada 1 Februari kita telah beroperasi secara sepenuhnya daripada Uh, ditangguhkan uh, selama 10-11 bulan tadi. Jadi, uh, apakah yang berlaku dalam tempoh 89 hari? So hari ini adalah 1 April 89 hari. BPPA telah pun beroperasi. So apa yang apa yang terkini yang telah berlaku adalah kita telah uh, berjaya, okay, telah membawa polisi pentaksiran dan juga penilaian akademik ke senat dan juga ke LPU untuk disah dan juga diperakukan. Bermaksud. Polisi uh, pentaksiran penilaian yang ada sebelum ini yang saya rasa hampir 4 tahun ke 5 tahun uh, tidak pernah disemak ini telah berjaya disemak dan telah berjaya dilulus dan diperakukan dan insya Allah for this coming semester April ini tuan-tuan dan puan-puan sudah boleh mendapatkan akses polisi pentaksiran dan penilaian akademik yang baharu alright dan Sehingga daripada tempoh 1 Februari until uh, 1 March 2021, hampir 25% aktiviti telah pun berlaku di BBPA dan 80% fungsi setiap unit telah pun kita gerakkan. So bermaksud uh, secara keseluruhannya aktiviti-aktiviti uh, di BBPA telah pun beroperasi dengan baik seperti sedia kala. Cuma yang berlaku di BBPA kali ini adalah tambahan skop. So apakah pertambahan skop tersebut itu nanti kita akan terangkan kepada semua warga uh, UITM. Dan pada masa yang sama juga pada pertengahan Mac yang lepas kita baru saja mendapat persijilan semula audit sirim bagi sistem penyelidikan UITM dan hari ini merupakan uh, virtual town hall kita setelah 18 89 hari beroperasi secara uh, rasminya. So uh, now we want to recap back latar belakang dan saya rasa ini perkara yang perlu kita perjelaskan kepada semua warga UiTM um, dan, dan dan kita dapati bahawa terdapat uh, angka kata apa salah faham dan juga uh, kekeliruan antara fungsi uh, ketika saya berada di unit ahli warga pelajar dan saya saya pasti rata-rata uh, sahabat-sahabat kita komponen akademik uh, sangat familiar ketika saya berada di uh, di UHack jadi uh, apa yang saya nak maklumkan di sini bahawa adalah penstrukturan uh, BP uh, penstrukturan dan juga penjenamaan semula uh, sebenarnya melibatkan satu portfolio di UHE. Maksudnya jika di UHE dahulu kita ada portfolio untuk pembangunan program baharu, semakan kurikulum, pentaksiran dan penilaian, begitu juga dengan aktiviti lain, maka salah satu daripada uh, portfolio tersebut di UHE telah pun diiktiraf. Bermaksud um, bagi uh, portfolio ketua pentaksiran dan penilaian ianya telah dipindahkan ke BBPA dan dan uh, dan pada masa yang sama dan pada masa yang sama juga uh, berlakunya pesstrukturan yang agak besar di di struktur BBPA. Jadi ini kerana uh, kita melihat bahawa BBPA not only cannot only just focus on the final examination, so BBPA need to look as a overall and as a holistic uh, secara keseluruhan proses pentaksiran dan penilaian akademik dan sudah pastinya kita nak lihat bagaimana dan sudah pastinya apabila kita diuji dengan pandemik COVID kita nak pastikan bahawa kali ini BBPA bersedia untuk menghadapi situasi tersebut. Jadi um, oleh disebabkan itu daripada bahagian penilaian akademik kita jenamakan semula kepada bahagian pentaksiran dan penilaian akademik dan the beauty of the system is we are covering the area of kopa number no. 2 and also kopa number no. 7 untuk memastikan bahawa keseluruhan sistem uh, mereka bentuk uh, mengurus menyelenggara membangun dan juga memantau itu dapat dilakukan secara uh, berpusat di BPPA so uh, ini adalah uh, model ataupun penstrukturan bahagian pentaksiran dan juga penilaian akademik jadi kalau kita boleh lihat di sini dahulu kita lihat BPPA hanya menguruskan kertas peperiksaan akhir sahaja tetapi now we are dividing into three scope dan ketiga-tiga scope ini sebenarnya uh, adalah untuk menjawab kepada KOPA area 2 dan juga area 7 maka yang pertamanya we are focusing on our pengurusan pembangunan dan juga uh, pentaksiran dan penilaian akademik we not just only looking at designing our Uh, program and courses based on the suitable uh, assessment and evaluation tetapi pada masa yang sama juga we are looking at dasar, policy profiling, khidmat nasihat, latihan dan sebagainya so meaning that in terms of the content of the assessment this department uh, bertanggungjawab untuk melihat aspek itu secara keseluruhannya All right? so kita pergi kepada bahagian yang kedua so what means by pengurusan pelan akademik So pengurusan pilihan akademik not only focus on the final exam. So we try to improve our system. We, we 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 try to accommodate continuous or formative assessment bersama-sama dengan summative assessment sama ada dalam bentuk pentaksiran akhir ataupun perperiksaan akhir. So ini antara perkara baru yang akan berlaku kepada BPPA. So selama ini kita fokus kepada a uh, peperiksaan akhir sahaja tetapi this time around continuous assessment juga menjadi uh, elemen yang sangat penting dalam uh, memastikan pelajar-pelajar kita competent. Kenapa? Kerana, Kerana selama tempoh 14 minggu, pelajar-pelajar kita bukan hanya diuji dengan peperiksaan akhir sahaja. Pelajar-pelajar kita diuji dengan continuous ataupun formative assessment yang mana jumlah ataupun a uh, signifikan lebih besar dalam melihat keupayaan pelajar. Dan sudah pastinya bahagian yang ketiga dalam proses melaksana kita perlu pastikan bahawa pengurusan dan juga pemantauan dalam aspek kualiti juga perlu dijamin. Dan jika pada hari ini semua pensyarah-pensyarah perlu menghantar CDSQI, the question here is what is the action after you sending the report to the BPPA uh, kepada ke, kepada BPA. So now we are establishing our mechanism To ensure that dengan maklumat yang ada pada siri itu kita boleh bantu fakulti and we start to propose a very specific ataupun a very personalised training kepada fakulti dan juga campus. Maksudnya lepas ni there's no one size fits all in terms of giving training. So we we will try our best to accommodate faculty and campus based on their needs and based their uh kata apa keperluan mengikut kepada program yang ditawarkan. This is how our quality and negative pentaksiran dan penilaian akan dikawal dan juga dijaga oleh BBPA. So meaning that uh the treatments and also um the apa kata apa the interventions is really really focused on the program and the faculty itself dan juga campus. So ini caranya untuk kita bantu uh untuk memastikan proses pentaksiran dan penilaian itu benar-benar berlaku dengan baik. Alright? So, uh, now I would like to introduce to you who is the person who are responsible to ensure that everything in line. So, meaning that uh, me as a director, so kita ada tiga orang yang berpengalaman. So, I can say that berpengalaman. We have uh, Dr. Nadia Hanin, Ketua Pembangunan Pentaksiran Penayaan yang mana ini adalah jawatan saya pegang dahulu selama empat tahun dan kini Dr. Nadia Hanin Nazlan telah mengambil alih portfolio tersebut and we have a very experienced penolong pendaftar kanan kita alright yang menguruskan hal penilaian akademik yang mempunyai pengalaman yang banyak di fakulti dan juga mempunyai pengalaman yang banyak uh, bersama dengan campus-campus uh, yang lain iaitu Puan Hafizah Abdul Aziz so this are the person yang akan menjaga pengurusan penilaian bukan hanya kali ini bukan hanya melihat kepada peperiksaan akhir tapi melihat kepada aspek continuous and formative assessment so meaning that now we are we are in the progress to revisit back all of our manual pengurusan peperiksaan to make sure that we address all the issue yang berlaku dalam pengurusan peperiksaan uh, di fakulti dan juga kampus and we also have uh, our penolong pendata kanan yang ke, uh, yang yang seterusnya iaitu Uh, untuk melihat audit dan juga pembantuan pentaksiran dan juga penilaian yang mempunyai pengalaman yang banyak dalam hal-hal yang berkaitan dengan audit. So, misalkan, uh, then I think that uh, Puan Farah antara orang yang biasalah dengan perkara-perkara pengauditan ini. Jadi, uh, these are the three uh, women, alright, yang betul-betul uh, membantu uh, ataupun uh, yang akan menggerakkan BBPA uh, untuk uh, tahun ini dan tahun yang akan tahun mendatang. Alright. So not with that, we also have a fellow. Alright. So we have a fellow kerana kita melihat bahawa this fellow akan menggerakkan lagi ataupun akan merancakkan lagi inisiatif yang telah pun kita sasarkan. Jadi kesemua fellow-fellow ini kita lantik mengikut gugusan dan kesemua fellow-fellow ini mempunyai kepakaran ataupun ke Uh, specialities yang berbeza-beza. So we have our uh, the first fellow from Gugusan Pengurusan dan Perniagaan Associate uh, Professor Dr Norzwana Sumarjan. So and Dr Norzwana Sumarjan merupakan bekas Timbalan Dekan Akademik uh, Fakulti Hotel dan Pengurusan uh, FPHP. Alright. So punya pengalaman yang banyak dalam uh, pengurusan akademik. Kita juga ada uh, fellow daripada gugusan sains dan kesihatan Dr. Huzaimi Harun antara orang kita boleh katakan pakar dalam project based assessment. Alright so yang ini nanti akan membantu kepada mereka-mereka yang ingin melakukan project based assessment and the capacity of uh, at their program levels dan juga course level dan kita ada juga uh, fellow daripada gugusan sains dan dan teknologi. Ini juga merupakan uh, bekas timbalan dekan akademik yang mempunyai pengalaman yang banyak. Alright um oh nama salah kat situ Dr Atika Harun ya eh, Dr Atika Kadri alright Dr Atika Kadri dan kita ada juga fellow yang paling muda sekali alright iaitu uh, dari uh, dari da, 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 dari kalangan kami iaitu uh, daripada science Sosial dan kemanusiaan iaitu puan Siti Hajah Aznam yang mahir dalam uh, practical based assessment jadi kesemua mereka ini telah pun dilantik dan akan menjalankan tugas sebagai fellow dan mereka ini sebenarnya telah pun aktif bersama BPA selama 89 hari ini dalam menggerakkan uh, assessment and evaluation dalam konteks uh, UiTM. So we also have a support uh, from the collaborative group CIDL Alternative Assessment and Evaluation. These are our two uh, girls yang betul-betul uh, menggerakkan latihan dan juga um, orang kata apa workshop bengkel yang berkaitan dengan assessment and evaluation. We have uh, TS Norziatul Hamimah Abdul Hamid and also we have orang jauh daripada uh, Kuala Bukit Besi Terengganu I think that Prof uh, Dr Majidah should proud uh, proud with this because we have Siti Nur Amina, uh, Amalina Aznam yang sangat aktif memberikan uh, latihan dan bengkel kepada staff-staff uh, UiTM Alright. so If you look uh, as a overall okay we have our system sokongan dalam bahagian pentaksiran pilihan akademik we have a three unit we have 28 staff kita ada empat fellow dua ahli siji 10 ahli uh, ahli task force yang sentiasa bersama-sama dengan kita this is uh, melibatkan campus UiTM Perak UiTM Johor dan sebagainya so some of them uh, they are very silent tetapi mereka ini adalah orang-orang yang sentiasa memberikan bantuan dan khidmat kepada BBPA dan kita ada lebih kurang 156 jawatan kuasa nobel di bawah BPPA. jadi ini nanti kita akan gerakkan to make sure that uh, penstrukturan ini benar-benar bermanfaat kepada semua uh, warga akademik jadi ini adalah uh, carta organisasi ataupun uh, struktur yang ada di BPPA. jadi kita ada empat uh, kita ada tiga bahagian yang seperti mana saya katakan tadi dan 28 orang staff itu Uh, memberikan komitmen uh, dan juga uh, fokus mereka terhadap uh, perstrukturan yang baru ini. Jadi, uh, apakah objektif BBPA? So we start to streamline our main objective, our main activity to ensure that we can provide the best services. So, yeah, first, the first one is we want to ensure the systematic ecosystem through our assessment and evaluations. We want to ensure that validity reliability, fairness, consistency and integrity in our pentaksiran dan penilaian dan kita tahu bahawa when we conduct our ODI there are lots of issue and challenges when we uh, do our assessment and evaluation. Dan yang ketiga ialah menguruskan hal berkaitan dengan prosedur dan juga proses dalam bidang akademik so far untuk tempoh uh, 89 hari ini kita telah mengeluarkan dua garis panduan ataupun prosedur untuk menjelaskan proses-proses yang berkaitan dengan pentaksiran dan penilaian dan yang kedua berkaitan dengan pematuhan kualiti berterusan. And we want to ensure that we going to be we will uh, implement our dasar, polisi dan juga amalan baik and at the same time also we want to ensure the quality penilaian akademik secara holistik. Jadi Apakah aktiviti, pertama, apakah aktiviti, aktiviti utama uh, BPPA? We want to ensure that we realign our uh, reka bentuk program dan juga kursus terhadap Pasar Puan Pendidikan Negara Vision Mission dan juga kerangka MPF 2.0 and we want to ensure that we meet the requirement and standard that we uh, chart And also we want to ensure that selain daripada melihat kepada perkara tersebut, we try to develop, we try to merancang, melaksana polisi dan garis panduan dan kita juga nak melihat uh, aspek pemantauan. So untuk makluman semua, okay, ini adalah uh, perkara yang uh, nak saya maklumkan kepada semua warga UITM iaitu polisi pentaksiran dan penyelidikan akademik tahun 2021. Ini adalah perkara yang paling asas perkara yang paling utama yang perlu kita address when we start to establish the BPPA. So meaning that we need to have a very good policy then from dari daripada, daripada polisi tersebutlah yang kita akan menggerakkan semua inisiatif-inisiatif yang telah pun digariskan seperti apa yang saya katakan tadi. And it, it was very interesting when we talk about the assessment and evaluation developments untuk polisi kali ini kita telah melibatkan 83 okey 83 warga akademik 11 daripadanya daripada uh, pejabat TNCAA 15 daripada pensyarah pelbagai gugusan enam pensyarah daripada pakar uh, pakar yang pakar dalam pentaksiran dan penilaian dan juga kita jemput enam profesor dan profesor media yang punya pengalaman yang sangat luas dan juga this policy has been read dari, uh, dan juga uh, dibaca oleh 45 ahli senat tetap dan dan mereka telah memberikan komen dan juga telah memberikan cadangan untuk tambah baik polisi yang telah dibangunkan. 43 orang uh, 83 orang yang terlibat ini telah memberikan uh, input dan juga maklum balas supaya polisi yang menjadi ketetapan kepada UiTM ini we want to ensure that dia bukan bersifat eksklusif tetapi bersifat inklusif. Jadi This is we take so kita mengambil masa yang agak lama sebenarnya untuk menghasilkan polisi ini. I think that uh, just to recap my memory dengan mantan pengarah UHEC Dr. Syarifah Ruzaina I think that lama sebenarnya nak hasilkan polisi ini because of kita lihat banyak aspek dan Alhamdulillah uh, akhirnya pada uh, mesyuarat senat uh, yang ke-268 dan juga uh, LPU ke-178 ia telah disah dan diperakukan. Jadi ada enam, ada sembilan skop ada, ataupun kandungan dalam polisi tersebut. We start to redefine our scopes, our terms and juga kita punya tujuan dalam dalam polisi dan pada masa yang sama juga kita emphasize pentaksiran berasaskan pembelajaran. So this is the most important part sebab kita lihat bahawa Uh, dalam polisi sebelum ini tiada penekanan terhadap uh, pentaksiran berasaskan hasil pembelajaran dan kita lihat juga penjajaran konstruktif dan juga pelan pentaksiran khusus merupakan uh, perkara yang amat penting to ensure that the design of our program and courses especially when we talk about the assessment is really really addressed dan Pada masa yang sama juga to make sure that the validity reliability and also the fairness Also the integriti berlaku dalam pentaksiran penilaian kita melihat juga kepada kepentingan JSU, JSUB dan juga JSP dan ini juga sebenarnya memberi kesan yang sangat besar kerana kita lihat bahawa komponen-komponen ini sebenarnya sebahagian besar daripada kita mungkin belum sempat lagi untuk melakukannya jadi ini yang kita nak kenal pasti dan kita nak bantu fakulti dan juga kampus supaya ini juga boleh dilaksanakan And number five, we are look forward to improve our process pemarkahan especially when we talk about moderation. We talk about uh, the way on uh, bagaimana nak mengendalikan proses-proses pemarkahan sebelum kita masukkan markah ke dalam sistem dan sebagainya. This is something that we need to address. What is the best process? What is the best procedures? Dan ini yang kita nak tambah baik. Dan the most important part is. When we talk about the ODL, the online learning dan sebagainya, keselamatan dan juga kerahsiaan penilaian akademik pelajar menjadi satu perkara yang sangat penting. Jadi, uh, bersama-sama dengan polisi ini, kita telah pun menyediakan uh, Academic Misconduct Pledge di dalam website BPPA yang mana semua pensyarah boleh menggunakan Academic Misconduct Pledge ini kepada pelajar-pelajar dan pelajar-pelajar ini boleh dikenakan ataupun uh, boleh uh, kita kata dikenakan tindakan integriti dan kita nak jujuran berdasarkan kepada lima faktor. Jadi uh, ini juga telah pun kita terangkan secara terperinci dalam dalam polisi tersebut. So apakah bentuk misconduct yang berlaku dan bagaimana kita boleh mengambil tindakan ianya telah diberikan penjelasan yang sangat jelas di dalam polisi ini. So we talk about the integrity, kejujuran, akademik pelajar. And when we talk about the integrity, it's not only we talk about the students, but we also talking about how does our lecturers juga menunjukkan integriti dan juga kejujuran dalam proses penyelidikan akademik. So ini kita address di dalam polisi penyelidikan akademik yang telah pun kita uh, kita siapkan dan dan kita juga melihat kepada pemakaian polisi. So kadang-kadang mereka melihat bahawa pemakaian polisi ini hanya melibatkan pesyarah saja. Tidak. Ianya juga melibatkan kepada mereka yang terlibat dalam proses pentaksiran dan penilaian. Especially when we talk about not only about academic staff but also the administrative staff yang terlibat secara langsung dalam proses pentaksiran dan penilaian. And we hope that uh, all of this policy memberikan gambaran jelas terhadap ekosistem pentaksiran dan penilaian yang ingin dibawa Uh, yang ingin dibawa dan ianya tidak cukup dengan polisi maka akan keluar garis panduan prosedur cara kerja untuk melengkapkan lagi proses-proses yang telah pun kita gariskan di dalam polisi. So, what are the new things about the policy? The number one is what we are talking about. We are rebranding our policy. So we are not only looking at evaluation. Kita melihat kepada Pentaksiran. So we rebranding our policy kepada Polisi Pentaksiran dan Penilaian Akademik UITM So terdapat pelbagai perubahan yang melibatkan pelajar Dan juga penilaian pelajar Di dalam polisi ini, we are not only emphasize On the face to face assessment But we also address the online assessment sama ada bersifat Synchronous ataupun asynchronous Okay? Dan bagaimana kita nak menggunakan uh, kaedah-kaedah yang tertentu dalam keadaan-keadaan yang tertentu. So that's the reason why we need to revisit our terms, our concepts, our uh, management process dan juga pelaksanaan. And the most important part here is bila saya kata tadi is not exclusive, it must be inclusive. Ianya melibatkan on demand, flexible, holistic dalam meningkatkan keupayaan pelajar. The most important part is This policy should address quality and integrity. All right? So, what are the methodology that we use to ensure that this policy is really really um on kata apa uh, significant the first number one is we want to ensure that pentaksiran bersepadu bagi menggambarkan hasil pembelajaran pelajar khusus dalam program. So, we are also focusing on the alternative assessment and, th and I think that I just want to share the best practice from the other faculty for example faculty of law faculty of business management faculty of education and many more they are towards on alternative assessment so I think that this policy akan berikan lebih banyak gambaran dan juga keberanian kepada program-program akademik untuk melihat ataupun meneroka pentaksiran alternatif dengan lebih mendalam so then we are talking about uh, we are not only looking on uh, the developments of the knowledge we are also looking at bagaimana kita boleh mengukur menguji dengan jelas dan tepat especially when we talk about akhlak tingkah laku set minda dan juga adab so there's one special document will be established how we how can we address uh, untuk mengukur perkara-perkara berkaitan dengan akhlak tingkah laku set Uh, aspek tersebut. And dan juga dalam proses uh, dalam polisi ini juga kita melihat kepada kaedah proses yang lebih sistematik dan sebenarnya dalam polisi ini kita menerapkan okey inisiatif education 4.0 iaitu pentaksiran melangkaui bilik kuliah alright so assessment beyond classroom so these are the these are the process yang uh, kita Uh, draft DBPA ada tiga proses asas dan ada sebenarnya kita pecahkan kepada uh, tiga unit tersebut so meaning that these are the pathway yang mana uh, bermula dengan uh, reka bentuk program dan kursus kita bawa kepada sistem AIMS dan kemudian kita kaitkan dengan beberapa sistem yang lain to make sure that we understand the ecosystem is really integrated dan sebenarnya sistem-sistem yang dibangunkan oleh HA sebenarnya benar-benar untuk membantu pensyarah-pensyarah. Jadi uh, the next coming system here is we try uh, to establish our JKIPA performance dashboard uh, dengan kerjasama HA dan juga infrastruktur. We also start to look on to refine uh, sistem OBE, CDL dan sebagainya just to ensure that at the end of the day uh, We can totally depend on this system and utilize the system 100% Okay so Di antara kepentingan yang lain juga kita melihat kepada peranan BPPA di GKIKU yang mana uh, Ya yeah, betul uh, Semua uh, sebenarnya uh, bermula pada 1 Februari yang lepas ataupun uh, Kita telah keluarkan garis panduan penghantaran dokumen uh, pentaksiran dan penilaian ini perlu dihantar ke BPPA Untuk kita semak dengan lebih Uh, Sistematik dan ke keberadaan uh, uh, agenda uh, pentaksiran dan penilaian uh, di JKKU masih lagi kekal dan sebenarnya uh, UHAT dan juga BPPA uh, saling bekerjasama dalam memastikan kurikulum dan juga pentaksiran berada dalam keadaan yang baik. Dan untuk JKIPL uh, kita melihat kepada inisiatif dan juga strategi bukan hanya melihat kepada performance semata-mata dan insya Allah. I think that semua ahli JKEPA selepas ni akan tersenyum because of we will we will de, we will develop a one system JKEPA performance dashboard untuk reduce human works. So meaning that we will extract all the data yang ada dalam sistem SIM ataupun sistem-sistem yang sedia ada dan kita akan paparkan di dalam JKEPA dashboard. Meaning that we will less on the human uh, work in terms of clerical works. Kita akan banyakkan process analytics dan juga analysis di dalam uh di dalam melihat prestasi ataupun performance pelajar uh, secara keseluruhan i think that ahli-ahli JKIPA akan uh, merasai penggunaan sistem ini dalam tempoh uh, masa dalam 3 4 bulan insya-Allah dan kita akan update lah perkembangan pembangunan sistem tersebut Okay, dan yang ketiga we are looking at penggabungan kolej-kolej pengajian i uh, do believe that when uh, all the colleges start all the faculties start with the merging Uh, the interdisciplinary, the multidisciplinary uh, Or the transdisciplinary Akan berlaku Ianya akan berlaku So this is the starting point We start to look on the new potentials Bagaimana kita nak melihat assessment Dalam dimensi yang berbeza kali ini So as before this kita melihat dari perspektif Kelas sahaja tetapi kemungkinan Besar selepas ini kita dapat melihat Ianya daripada perspektif Interdiscipline, multidiscipline and how We want to embark with it dan bagaimana Policy collaborative Uh, learning yang dikeluarkan oleh uh, CIDL, ACA -E dan juga Dr. Zainuddin Boleh kita uh, uh, kata Synergize di dalam uh, pelaksanaan ini So that's the reason why The way forward of education 4.0 forward thinking ahead assessment Adalah perkara yang kita dah vision Pada tahun 2018 yang lepas So this is very in line dengan apa yang nak kita buat pada hari ini Nah, ianya bukan benda yang baru Dan Uh, dari aspek pengurusan sistem, yes, uh, we try our best uh, to work with everyone. Kita bekerjasama dengan uh, uh, unit uh, PM Dr. Suriani uh, untuk sistem akademik. Kita bekerjasama dengan ISEP untuk sistem OBE CDL. Kita bekerjasama dengan infrastruktur untuk um, sistem uh, yang akan uh, JKE Power Performance Dashboard. It's all about synergizing and collaborating with more parties. Alright, to ensure that they understand the process of assessment and evaluation Dan pada masa yang sama juga We are looking on how we can develop the profiling The intervention and the attainment This is what, this is how The JKA performance dashboard akan address perkara tersebut Alright So we also look at COPPA Alhamdulillah Our latest uh, uh, Collaboration dengan INCA, IQA yang mana kita bekerjasama untuk membangunkan item pemantauan kualiti berterusan pentaksiran dan penilaian dan antara PTJ yang pertama yang kita akan lawat adalah Pusat Asasi Alhamdulillah, yesterday we have our interim meeting so apa yang kita nak buat ialah we want to help the faculty based on the real data dan data itulah yang kita akan gunakan untuk lakukan intervensi dan again transformatif pentaksiran melangkaui bilik kuliah inilah antara perkara yang kita nak lihat uh, whereas the university and university play an important role to ensure the graduate employability so meaning that lepas ni we look, we will look we will look forward to collaborate with HEP we will look forward to collaborate with ICAN to ensure that how can we help each other and to have a very good ecosystem to address undergraduate employability all right So, these are the pentaksiran dan juga penilaian melangkaui bilik kuliah. So, meaning that we we try to establish the student profiling uh, through the student portfolio. And is, for your information, the student portfolio has been established uh, by HEA and also HSP uh, melalui uh, unit info Kejaya Alright, so we have our uh, UITM My Portfolio. Alright, dan sebenarnya telah pun diperkelilingkan. Tak salah saya. Alright pada tahun lepas dan ianya digunakan oleh pelajar-pelajar semester semester 1 alright dan this is how uh, we want to address on how can we fill the gap uh, di antara pensyarah uh, untuk kita berikan latihan yang sebaiknya dan ianya bersifat ongoing insya-Allah nanti uh, Dr Nadia Hanin akan berikan beberapa senarai latihan-latihan yang akan ditawarkan sepanjang tahun ini untuk semua warga akademik dan juga kita tawarkan juga kepada staf-staf pentadbiran yang ingin bersama-sama dengan kita. Alright, so we will provide the on-demand modules for upscaling program dan juga kita melihat kepada keupayaan micro credentials and this is how the intervention and the attainment juga boleh kita lihat dari perspektif research in teaching and learning. So that's the reason why the ecosystem. Uh, ini uh, perlu diperkemaskan, alright? So we look on the graduates' readiness for the workplace. Bagaimana e-portfolio itu nanti boleh digunakan untuk job matching kepada employers dan juga kita nak gunakan juga e-portfolio tersebut for the graduate trackings for alumni networking also collaboration. So these are the things yang kita akan look forward and we need to have. All this synergizing from all departments untuk bersama-sama dengan BPPA. So, BPPA cannot work alone. We need to work together to make sure that we can address all of this concept. Alright? So, that's the reason why what I try to coin based on apa yang TNCAA katakan tadi bahawa our plan, tindakan ataupun strategi for 2021, we look on the evidence base of learning, we look on the learning analytics, we look on the interdisciplinary dan juga pengalaman pembelajaran melalui penilaian. So biasanya orang tengok pengalaman pembelajaran melalui the and learning process. But how does the assessment also can provide immersive learning experience? Ini juga perkara-perkara yang ingin kita lakukan bersama-sama dengan warga akademik. So dalam strategi pemerkasaan, we are aligning ada enam perkara yang kita nak lihat. Yang pertama adalah perluasan skop tadi, yang kedua kompetensi pembudayaan dan juga latihan berterusan dan alhamdulillah I think that the faculty and campus start to call BPPA and start to uh, start to uh, asking um, the training based on their needs. So jadi baru-baru ni kita dapat daripada UiTM Sarawak, UIT uh, Faculty of Law, kita dapat daripada Faculty of Medicine uh, Science dan uh, banyak lagi fakulti yang kita customize our training according to the needs. Alright. So um, hasil pembelajaran pelajar, the system that I mentioned before, the quality and also the innovation uh, through research towards on uh, teaching uh, towards on assessment and evaluations. Alright. So what what is our plan and our strategic for this 2021? So number one, we want to ensure that we establish the policy. Policy kita dah selesaikan. Now we are looking at to improvise our garis panduan dan semak semula semua manual dan juga pengurusan sejajar dengan ekosistem baru dan juga yang kedua pendigitalan proses kerja bagi mengoptimalkan tenaga masa dan juga sumber so i think that most of the ar when, when bila mereka nak siapkan uh, minit jkipa i know that the hurdles i know that the difficulties now we what we what we will try to sort out this issue dan cuba selesaikan masalah ini supaya you kita boleh fokus terhadap pengoptima pengoptimaman tenaga masa dan juga sumber. So this is how we look on the intervention dan juga penambahbaikan mengikut keperluan and how does daripada uh, dan pada masa yang sama juga I really focus on the pembangunan instrumen untuk pengukuran. So bagaimana kita nak mengukur adab, bagaimana kita nak mengukur sikap, tingkah laku dan sebagainya perlu ada satu instrumen yang perlu dibangunkan and one of the instrument yang sedang kita usahakan adalah adaptability uh, quintens yang mana uh, itu adalah perkara yang kita sedang lihat uh, untuk melihat kepada ke uh, apa keboleh adaptasian pelajar-pelajar. Alright. So these are the things, these are the timeline waktu bila sebenarnya waktu bila kita nak semua projek-projek ini boleh kita selesaikan JKA dashboard we hope that January 2021 we can use the uh, Dashboard maybe untuk pilot dan sebagainya but a good news for semua pembangun program dan juga kursus kertas kerja pentaksiran dan penilaian at the first stage kita akan buat Microsoft, Microsoft Excel template yang mana ini akan membantu proses pembangunan secara keseluruhan because of what? we want to reduce mistake we want to make sure that when we design our curriculum tak banyak lakukan kesilapan dan micro asset template ini akan membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk membangunkan program dan juga kursus dengan lebih sistematik dan insya-Allah our next preparation here is untuk bangunkan online submission ataupun online system untuk pembangunan kertas kerja pentaksiran dan penilaian untuk untuk tujuan semakan jadi bila semak tu you tak perlu nak hantar Google Share, Google Drive, sharing dan sebagainya. So we we use the system dan di system kita boleh track dan juga kita boleh bagi comment and we can know the revision date pada waktu bila dan sekiannya. So this ada something that we in the pipeline. And perkara yang ketiga we look on the e-bilik kebal. Dekat uh, dekat BBPA ni kita ada bilik kebal physical. But now recently the property NCA re re uh, requesting that why don't we we come up with the concepts of e bilik kebal so now we we'll try to find the concept and how we want to look uh, into it then uh, masih lagi dalam peringkat perbincangan and at the same time juga perkara yang keempat CQI qi performance dashboard uh, performance and monitoring dashboard bermaksud ini bukan yang sistem sdi uh, asuki itu tetapi ini adalah hasil daripada lawatan uh, BPPA ke fakulti dan kampus kita akan sediakan uh, satu report uh, kita akan sediakan satu dashboard yang mana di dalam tu ada report dan kita boleh buat penambahbaikan dan kita boleh tracking uh, progress fakulti dan kampus berdasarkan kepada uh, performance tersebut dan sebenarnya ini tidaklah melibatkan fakulti dan kampus untuk mengisi dan sebagainya tetapi ini lebih kepada indicator BPTA bagaimana kita nak monitor secara keseluruhan performance apa uh, penilaian penilaian di UiTM. okay so The plan, tindakan dan strategik ini bukanlah hanya uh, diletakkan di atas uh, kapasiti saya seorang sahaja. We need the people to work with us. We need the people with heart untuk bersama-sama dengan kita. So we have uh, Dr. Nadia Hanin. Dr. Nadia Hanin akan banyak melakukan proses reka bentuk, latihan dan juga profiling uh, hasil pembelajaran. Dan uh, Fon Hafizah juga, I think that uh, the, the most Uh, I think that the most urgent perkara yang nak dilihat untuk tahun ini adalah penggunaan QBS saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada ASIS atas kesudian untuk uh, bersama-sama uh, menjayakan question bank system yang mana Aa, ada dua kursus yang akan aa, dan dua kursus ini akan diambil hampir 18,000 orang pelajar dan asis telah pun menyediakan hampir 600 item soalan. Jadi item-item soalan ini nanti akan kita masukkan di dalam QBS dan kita akan gunakan QBS tersebut untuk tujuan tersebut dan pada masa yang sama juga kita akan panggil balik semua RP-RP yang telah bersama-sama rintis bersama-sama dengan kami untuk kita selesaikan proses QBS ni dan insyaAllah dan QBS ini akan digunakan oleh Uh, semua warga UITM untuk memastikan bahawa uh, proses uh, pembangunan item soalan ini boleh dilakukan dengan baik. Alright. Dan yang penting sekali adalah yang terakhir iaitu bagaimana uh, sistem pemantauan kualiti berterusan ini boleh diteruskan tetapi yang paling penting sekali adalah emphasize on the kawalan pencegahan. So bagaimana fakulti-fakulti bersedia untuk menghadapi hari ini dan apakah kawalan pencegahan yang patut dilakukan oleh fakulti dan kampus. So kawalan pencegahan ini sebenarnya adalah untuk memastikan kita boleh uh, a okay, kita boleh menjaminlah kualiti uh, yang yang telah pun uh, diadakan. Alright? Dan saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, um ini adalah website BPPA saya mohon izin untuk kongsikan juga uh, website BPPA ini uh, di sini kerana saya berpendapat bahawa kesemua saluran maklumat yang tepat dan juga komprehensif uh, sebenarnya adalah melalui website BPPA. Jadi uh, saya mohon tuan-tuan dan puan sekiranya ada uh, sebarang uh, keperluan ataupun uh, orang kata apa uh, uh, apa sahaja yang yang yang, yang apa apa orang kata apa rujukan yang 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 sahih dan sebagainya saya mohon untuk dapatkan terus di website BPPA kerana kami sentiasa kemas kini website kami setiap dua minggu sekali. Jadi uh, ini adalah website BPPA. So di sini tuan-tuan dan puan-puan boleh mendapatkan akses terhadap ketiga-tiga department tersebut. So uh, dan di sini letaknya dokumen-dokumen yang telah pun kita download so meaning that tak payah lagi lah minta google drive tak payah lagi minta google link you can be here access this website and get all the resources from here dan tak perlu ragu-ragu kerana misal katalah if you not sure you are not sure uh, with all what kind of document yang you nak download we have the contact person that you can contact alright dekat bawah ini dan terus hubungi mereka dan laporkan kepada mereka so same goes with all the department masing-masing ada Uh, Proses ada dokumen yang boleh diakses dan dan we also have our own directory here untuk dihubungi dan the most important part is the calendar. So nak tahu apa yang berlaku dekat BPPA, apakah latihan, apakah maklumat-maklumat uh, semasa boleh didapatkan di uh, website BPPA. So I think that. Uh, kena rajin-rajin lah, kena buka website BBPA because of we have a lot of updates uh, in terms of resources, in terms of um, documentation yang akan dikemaskini di dalam website BBPA. So I think that the practice of uh, sharing through Google Drive ni bukanlah tak bagus boleh tetapi I think that if you want to find something that very uh, yang betul-betul valid, yang betul-betul sahih kena uh, lah mendapatkan uh, daripada uh, website BBPA. Jadi insyaAllah I hope that um itu akan berikan uh, penjelasan yang yang apa yang sangat jelas kepada semua warga bahawa uh, BBPA is not only um orang kata apa penstrukturan ini bukanlah penstrukturan yang yang apa yang diadakan tetapi yang dibuat untuk memastikan bahawa pentaksiran pelayanan akademik ini dilihat satu perkara yang sangat serius okey oleh semua warga UITM jadi um saya nak berikan uh, sedikit masa saya kepada Dr Nadia Hanin untuk berceritakan apakah bentuk latihan ataupun uh, perkhidmatan yang disediakan oleh BPA So, okay, saya minta Dr Nadia untuk ni eh, untuk kongsikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam sejahtera uh, kepada semua warga UiTM yang saya hormati. Uh, uh, boleh dengar tak? Boleh dengar. Boleh dengar, alhamdulillah. Okey, sebentar ya. Ah uh, Okey. So, ah uh, saya tak nak ambil masa yang panjang pagi ni kerana saya tahu kita masing-masing pun semua dah start kuliah dah sangat busy so i will just provide a brief overview of how uh, my unit can facilitate uh, faculties ataupun campuses uh, kita berada di sini ataupun unit ni diwujudkan untuk membantu membantu fakulti uh, dan membantu kampus uh, especially di dalam semakan program uh, pentaksiran semakan semakan apa sorry semakan pentaksiran program akademik ya okey Sebentar. Okay. Alright. So the first thing uh, apa yang unit kami bantu adalah di dalam proses semakan uh, pentaksiran. Uh, ni kalau kita nak submit for curriculum review. Also kalau sekiranya fakulti ataupun program berminat untuk uh, menyemak semula pentaksiran mereka. Uh, saya terpanggil saya suka dengan uh, statement uh, tuan pengarah tadi yang mengatakan uh, kita curate uh, training ataupun kita curate latihan uh, kita tailor kepada program dan uh, keperluan kampus. Uh, jadi sekiranya kampus ataupun fakulti memerlukan bantuan ataupun memerlukan latihan uh, boleh uh, hubungi kami dan kami akan kami akan develop a training tersebut uh, khusus kepada uh, keperluan fakulti uh, dan program. Sebentar ya, saya mutekan dulu. Okay. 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 Kalau uh, pihak fakulti uh, ni dalam proses semakan ataupun semakan pentaksiran uh, pihak fakulti memerlukan uh, intervention yang lebih um, lebih engaging uh, dengan kami kami juga provide what we call as an assessment clinic uh, ataupun consultancy uh, plan pentaksiran uh, so far setakat 86 hari BPPA telah beroperasi kami telah mengadakan assessment clinic uh, bersama fakulti law Uh, yang program ini telah diluluskan oleh JKKU uh, baru-baru ni kita juga ada um, assessment klinik bersama fakulti bisnes untuk uh, tu tak salah saya tujuh ya program uh, program diploma mereka. Okey, selain daripada itu um, seperti yang pengarah BPPA ada mention just now um, about the trainings uh, yang ini saya dibantu. Training-training ini uh, memang kami dibantu oleh fellow-fellow um, dan kami juga dibantu oleh ahli-ahli uh, collaborative group Uh, okay so these are few of the trainings that we have conducted um, throughout um, the years Ataupun uh, throughout uh, beberapa bulan ini Sahaja dalam 86 hari ni kita telah melengkapkan 12 training So that's an average of one training per week Okay so nanti saya akan provide a list of training um, Apa yang kami boleh providekan kepada pihak fakulti dan kampus Uh, so here's the list, but this list is not exhaustive. Um, as I mentioned earlier, uh, it will be curated according to the needs of the campus or the needs of the program or the needs of the faculty itself. So if you need to um, engage with us, um, to, to call us, to provide a training uh, for your faculty or program, um, please don't be uh, hesitant to contact us. So what you can do is uh, you can send your request, your email request um, to uh, pengarah BPPA at shams9211 at uitm.edu.my, or you can reach out to me at nadiahanin at uitm.edu.my. So the list of the training will also be um, uploaded on our website. Uh, di situ pun nanti tak salah saya ada email, uh, ada alamat-alamat email kami supaya uh, senang fakulti ataupun kampus berkomunikasi dengan kami um suka saya mengingatkan uh, kami berada di sini untuk membantu uh, fakulti sama-sama uh, kita uh, dalam UiTM ni ke arah uh, pentaksiran yang lebih bold eh? yang kita lari sedikit daripada um, road learning uh, which is like only concentrating on remembering and um testing our students using final exam. Um okay. uh, tadi saya ada nampak ada beberapa soalan dah mula masuk eh Q&A uh, dah mula masuk. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada sebarang soalan, bolehlah diajukan di dalam um, chat box kita. Dan insya-Allah uh, insya-Allah kami akan jawab. Uh, unit masing-masing akan akan menjawab. Okey. Uh, that I I believe that's all from me. Uh, saya serahkan semula kepada uh, Profesor Mahathir, Dr. Syamsul. Alright, thank you. So uh, itu teaser lah untuk apa untuk latihan dan juga bengkel. So uh, dan kita harap uh, kita boleh engage dengan fakulti tenaga campus lah ke arah uh, perkara tersebut. I think that uh, uh, the, the design part is one more thing. Yang paling penting sekali adalah on how to execute your assessment tu adalah perkara yang berbeza. Kadang-kadang when it comes to the design tu kita tahu apa kita nak design, apa kita nak buat tetapi uh, bila kita nak melaksanakan tu apa kaedah yang terbaik. So itu kadang-kadang menjadi gap ataupun halangan kepada uh, faculty dan juga campus uh, dalam dalam nak melaksanakan penilaian masing-masing. Jadi um, untuk saya saya dah selesai sebenarnya pembentangan saya secara keseluruhan uh, berkaitan uh, dan objektif uh, untuk saya sampaikan uh, perkara yang saya sepatutnya sampai itu saya dah sampaikan. Cuma uh, mungkin saya boleh Lihat kepada mungkin beberapa soalan lah okay? Dan kita cuba jawab soalan Jadi ada satu soalan yang dah masuk lah ni right. Assalamualaikum PM Dr. Samsul Maaf mengganggu Saya nak tanya berkaitan dengan CDSK report By the way I am Zulaika from APB Since we are servicing other faculty May I know how can we answer and know Whether the CLO and PLO align or not align This is because we are not sure about the PLO for that faculty Alright so This is the reason why I kata Kita kena apa Kita kena um if sebab dalam konteks assist dan juga APB ni what we can do here is uh um, start to communicate kadang-kadang uh, our biggest mistake here is kadang-kadang kita tak communicate dan um dan uh, to know better about the program sebenarnya keterlibatan uh, all the servicing faculty juga perlu di dilibatkan secara langsung lah. So nasihat saya adalah untuk dapatkan maklumat itu kepada fakulti tersebut and look how can you help the fakulti. Alright so kalau misalkan kata tak boleh dapat so mungkin boleh dapat boleh, boleh maklum kepada boleh maklum kepada kita dan kita boleh dapatkan maklumat uh, tersebut lah untuk bantu. Jadi mungkin kita boleh boleh tahu apakah isu ataupun apakah uh, perkara yang perlu di, perlu diselesaikan dan kita akan bantu di situ. Alright. Okay. And uh, ada satu lagi soalan, alright, yang yang apa yang pasal bilik kebal tadi? How do you ensure e bilik kebal enough to face any cyber threat in future? So that's reason why BPA cannot work alone. So we need to have all parties to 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 join in. So that's reason why we collaborate with infrastructures dan juga kita ada pakar-pakar daripada FSKM untuk bantu kita untuk melihat aspek tersebut lah. So kalau tanya saya, saya daripada bidang education. Kalau tanya saya pasal cyber threat ni yang umum, umum tu saya boleh jawab tapi for the specific for the specific one kita perlukan pakar yang yang betul alright um, okay ada beberapa model atau chapter dalam master in education management leadership under faculty education yang saya rasa boleh dijadikan short course atau certificate courses with the relevant BPHA much better if we can have all of it ah ha, ini cadangan yang bagus Alright, so siapa yang berikan cadangan ni bagus. Alhamdulillah. So kita akan ambil cadangan ni. Alright, terima kasih banyak-banyak atas cadangan yang diberikan. Alright, so apa lagi tak? Ada tak persoalan-persoalan yang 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 tak terjawab dan mungkin nak gunakan platform ni untuk kita address lah. So mungkin kita boleh bagi dalam tempoh 5 ke 10 minit. Jadi kalau tak ada apa-apa mungkin kita boleh tamatkan sesi town hall ini. Yang, yang paling yang menarik adalah this is our first town hall. The second town hall kita akan come up with a series of training. So Uh, kita akan adakan beberapa siri training uh, Micro training dalam tempoh 2 hingga 3 jam uh, It was very specific dan kita akan ada tu dalam tempoh terdekat akan datang So this is our second town hall, so this is for our introductory uh, How does the BPA uh, uh, apa, uh, akan bekerja bersama-sama dengan uh, warga UITM Okay Assalamualaikum Ya, itu, itu. Boleh saya bertanya? Ke? Boleh uh, Mungkin soalan ni saya rasa dah lama dah Cuma ha. memandangkan kita dah uh, Saya rasa nampak anjakan paradigma yang sangat bagus Daripada pemerintahan Dr. Saiful uh, Shamsul hmm. Cuma uh, kami ni Ada masalah lah, pensyarah selalu Sampaikan kepada kami berkenaan hmm. dengan Mohi, MQF 1.0, MQF oh, 2.0 right. especially di dalam sistem Aim dan ires. Okay. Jadi uh, saya nak tanyalah ada tak intention untuk you know menambah baikkan di situ untuk alignment. Terima kasih. Okay. Terima kasih atas atas soalan tersebut. Alhamdulillah PM Dr Suriani telah pun uh, menambah baik sistem SIM yang mana attribute MQF 2.0 telah pun berada di dalam sistem SIM masing-masing. Uh, cuma tinggal kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat ada 17 learning domain yang dapat dilihat di dalam sistem tersebut. Oleh kerana kita ada program-program yang menggunakan MQF 1.0 yang belum lagi phase out. Jadi uh, kita tak boleh uh, semudah mudahnya untuk membuangkanlah atribut-atribut yang lama tersebut. Jadi apa yang Dr Sriani lakukan adalah uh, menambah uh, program learning outcome tersebut dan tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, menggunakan uh, uh, 2.0 yang telah pun disediakan. Jadi alhamdulillah PM Dr. Suryani telah pun uh, menyelesaikan isu tersebut. Alright. So insyaAllah kalau tuan-tuan dan perempuan buka pada sistem SIM pada hari ini kita dapat lihat ada 17 lini akaun domain yang menggabungkan MQF 1.0 dan juga 2.0. Just a matter of kita kena tahu yang mana satu kita nak pilih. Alright. Okay, uh, so Dr. Shamsul, Uh, minta maaf, uh, ada yeah. satu soalan di dalam Q&A uh. box ya. Eh? Uh, adakah CDLCQI hanya digunakan untuk merekodkan kegagalan pelajar sahaja? Tidak, tidak. Alright, tidak. So kalau kita lihat kepada uh, CDAQI, uh, indikator yang paling jelas sekali adalah grade yang kita nampak pada hari ini. Yang keduanya adalah indirect measure. Intervention yang kita nak lakukan adalah uh, supaya sistem uh, supaya kita boleh melihat pay uh, attainment yang mana yang itu sebenarnya telah pun kita uh, cadangkan di dalam uh, JKA Power performance dashboard. InsyaAllah, allah uh, ianya bukan untuk mencari uh, kelemahan uh, kesalahan ataupun kelemahan tetapi how can we improve and how we can do the intervention tak salah pelajar tu gagal maybe because of the gagal tu disebabkan oleh punca apa kerana kadang-kadang bila kita kita lihat kepada pelajar itu gagal kita tidak melihat kepada apakah punca terhadap kegagalan tersebut adakah disebabkan pil O itu tidak sesuai adakah kerana assessment ini tidak sesuai adakah kerana SLT ini tidak sesuai jadi uh, biasanya kita melihat secara by assumption jadi kalau kita ada uh, apa, database yang boleh melihat secara Uh, analitik ya, itu akan memberikan keputusan yang lebih tepat terhadap justifikasi kita alright Okay um, alright so dekat, okay apa lagi soalannya Okay, apakah pendekatan BPPA untuk kes-kes pelajar yang dapat bantuan assignment helper untuk assessment yang diberikan maksudnya sa maksudnya saya tindakan yang boleh diambil terhadap pelajar tersebut alright macam ni uh, ini berkaitan dengan isu Plagiarism, cheating, deception, fabrication, dan juga uh, the false information betul tak? Uh, ada lima benda ni yang yang akan berlaku bila kita buat uh, assessment. So dalam polisi penyelidikan kita memang kita dah maklumkan mana-mana pelajar yang terlibat dalam lima-lima perkara tersebut boleh dikenakan tindakan tata tertib kerana pelajar-pelajar ini telah pun kita Minta mereka isi borang academic misconduct yang mana mereka, If mereka break any rules Mereka boleh dikenakan tidak kata-kata Jadi isunya sekarang hari ini adalah Polisi yang lepas tidak address perkara tersebut Jadi kadang-kadang kita berada dalam keadaan yang ragu-ragu Untuk menentukan sama ada pelajar ini boleh dikenakan tindakan ataupun tidak. Tapi walau bagaimanapun setiap tindakan ataupun tuduhan yang ingin, ingin dikenakan kepada student perlu melalui proses yang telah pun ditetapkan. Ha, jadi ianya perlu melalui pelaporan, dibicarakan dan kemudian dibawa ke uh, JKIPA. Jadi uh, untuk makluman semua ya untuk perbuatan kesalahan tata tertib sepanjang ODL ni kita terima 15 kes yang telah pun dibawa ke JKIPA. Jadi saya yakin mungkin juga ada kes-kes yang lain yang mungkin juga tidak dilaporkan ataupun telah pun diselesaikan di peringkat fakulti dan kampus masing-masing. Jadi kita nak supaya pesara-pesaran jika nampak perkara ini berlaku jangan diamkan, laporkan. Ianya bukan untuk uh, merosakkan prestasi sesiapa tetapi ianya untuk memberikan pengajaran kepada pelajar bahawa perkara ini perlu dipandang serius. Okey? Okey, salam doktor. Ada tak tata cara tertentu untuk uh, penalize student yang meniru masuk FA? Ada. Ada, eh, ada ya. Alright. Salam doktor. Apakah tindakan yang diambil bagi mengatasi kelemahan pelajar dalam mengisi entrance and exit service serta SUFO dengan lebih tepat? Okey, inilah antara perkara juga yang saya terima sepanjang beberapa sepanjang daripada 1 Februari saya masuk di office ini sehinggalah pada hari ini memang benar Uh, terdapat sedikit kelemahan especially pelajar-pelajar uh, tidak mengisi entrance and exit survey dan perkara ini sebenarnya kita sedang usahakan bersama dengan ISEP dan kita akan cari jalan yang terbaik dan yang kedua adalah sebenarnya kita akan cuba semak juga semula item-item yang ada di dalam CDSQI tersebut especially when we talk about uh, apa uh, OBE implementation Ya, ada beberapa form yang yang ada dalam tu yang kita akan semak uh, satu persatulah untuk tambah baik. Eh. So benda yang dah ada tu dah baik, mungkin kita perlu tambah baik dan sesuaikan dengan keadaan pada hari ini. Alright. Okay, doktor uh, ada cik. soalan. Uh, Okey minta maaf tak apa saya memberikan laluan. Silakan. Yeah, Selamat pagi. Selamat pagi. macam ni, saya terfikirkan berkenaan situasi untuk pelaksanaan ni lah. Dia punya fungsi BPPA di kampus. Alright. Okey, jadi di UI Tanjung kita nama unit peperiksaan lah. Kita ada lima orang staff termasuk saya lah sebagai penolong pendaftar. Mm -hmm. Jadi kita cover untuk tiga kampus. Kampus Dungu, Bukit Besi dan juga Kuala Terengganu lah. Baik. Jadi yang saya tengok sekarang ni kita dah berkembang kepada BTPA. Betul. Dan fungsi tu agak besar lah. Dan peranan serta tanggungjawab agak besar. Jadi adakah dia punya skop tu semua sekali yang diambil oleh unit peperiksaan di UiTM Dungu ataupun dia ada pecahan contohnya macam UHEP yang dulu berkenaan dengan pembangunan akademi OBE dan sebagainya dia setiap akan melapor kepada BPPA Doktor Betul yang ini sebenarnya adalah pengemaskinian jawatan kuasa diri kepada takbir urus lah Sebenarnya takbir urus tu sudah sudah pun kita semak ya jadi bagaimana kita nak streamline uh, apa yang kita dah ada di PPA, ISA dan juga UH supaya perkara ini taklah berlakunya pertindihanlah. Jadi insyaallah uh, uh, Encik Engku kita akan uh, lihat perkara ni dan kita akan kongsikan dalam masa yang terdekat insyaallah untuk uh, untuk supaya uh, fakulti dan juga kampus boleh memperbaiki sistem uh, pentaksiran penilaian di peringkat masing-masing. Insyaallah kita akan kita akan kongsikan dalam masa terdekat perkara tersebut. Alright. Terima kasih atas atas soalan tersebut. Sangat bagus. Alright. Uh, Dr. Syamsul, ada yes. yang uh, PM saya dengan soalan-soalan ni eh. Adakah jadual exam akan dikeluarkan oleh bahagian BPPA semasa ini? Okey, okey. Ini ini betul-betul. Uh, betul. betul, betul. Okey. Okey. Untuk pentaksiran akhir dan juga penilaian oh, sorry, untuk penilaian akhir, okey, untuk penilaian akhir, Semuanya akan penjadualan akan di, di, diselaras oleh BBPA Dan uh, insyaAllah dalam masa terdekat ini kami akan minta fakulti dan kampus Memberikan maklumat kepada kami Dan sebenarnya kami juga perlukan maklumat tentang pentaksiran akhir Yang menggunakan U-Future supaya pihak ISET boleh bersedia Untuk uh, menerima kapasiti uh, ataupun peningkatan keperluan pada waktu-waktu uh, yang menggunakan U Future. Jadi insyaallah untuk uh, penyelarasan jadual pen pentaksiran akhir akan dilakukan oleh BBPA insyaallah. Yang itu memang kita akan lihat nanti dan insyaallah dalam sedekat ni akan kita wawarkan kepada semua fakulti dan kampus. Right? Okay. Assalamualaikum Dr. Syamsul. I applaud the out of uh, classroom assessment uh, sebentar ya, dia hilang pula ya tentang sulam ni doktor tentang sulam eh ya yeah, betul um, uh. i applaud the out of classroom assessment may i hear your thoughts on the sulam course thank you uh, sulam course, okey uh, Kejap uh, Saya nampak soalan tadi kan Dia tanya pasal sulam eh, macam mana sulam tu eh, Nak nak bergerak eh. Ok, uh, I do understand that uh, Kalau kita tengok pada sulam, betul Um, memang ada garis panduan tak salah saya berkaitan dengan pelaksanaan program sulam ni so apa yang kita boleh buat di BPA adalah untuk memberikan uh, mungkin boleh memberikan uh, cadangan ataupun penambahbaikan terhadap proses pelaksanaan untuk menjayakan uh, sulam tersebut so kita mungkin uh, maybe daripada aspek uh, pelaksanaan ataupun bagaimana kita nak menyediakan rubrik yang tertentu dan sebagainya itu pihak BPA boleh bantulah untuk pastikan ya, sulam itu memberi kesan yang yang baik kepada pelajar-pelajar even untuk kursus saya sendiri pun untuk undergrad kursus saya pun memang ada satu uh, sulam projek yang perlu saya sediakan uh, untuk di semester mungkin okay, kita boleh adakan perkongsian atau pertukaran pendapat di ofis BPPA jadi kita terbuka lah kepada kepada perkara tersebut okay alright so ada banyak soalan sebenarnya. So insyaAllah all the soalan ni sebenarnya kita akan kalau uh, kalau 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 misalnya saya tak sempat hari ni saya akan minta uh, ketua saya untuk kumpulkan soalan ni dan saya akan jawab dan kita akan bagi dalam bentuk email terhadap semua jawapan-jawapan uh, soalan tersebut. Saya cubalah untuk jawab. Ada satu soalan-soalan tu yang memerlukan saya untuk uh, apa? untuk baca dengan lebih teliti sebab saya memang sekarang saya jawabkan jadi benda lain pula. Okey. Jadi uh, ada banyak soalan sebenarnya uh, dia keep on dia yeah. keep on scrolling down so saya pun terhilang yeah, betul. Okay. Ha, so, Assalamualaikum tanya. doktor saya, saya nak tanya about servicing codes yang rasanya macam tak sesuai dengan program macam fakulti just pilih any code randomly contohnya HM students perlu ambil ELC 550 English for Academic Writing so saya nak tanya sebenarnya macam mana pemilihan kursus ini dan going forward boleh ke kita buat pemilihan yang lebih sesuai make an engagement So, so for me that make an engagement so if you think that you perlu ada keperluan tersebut buatlah engagement supaya uh, fakulti ataupun uh, APB ataupun ASIS memahami kepada keperluan tersebut so untuk perkara ni saya tak beranilah nak jawab cuma tinggal saya kata please make an engagement to reduce the miscommunication that's what i can advise from here okay so tugas kami kat sini boleh bantu untuk pentaksian dan penilaian itu ye alright Uh, doktor ada yang bertanyakan tentang academic misconduct pledge dia tak tak dapat jumpa di mana nak kita download. Okey boleh pergi ke website kami um, uh, uitm.edu.my tu. Um, selepas tu di services di bahagian pembangunan pentaksiran dalam tu ada download the forms. Uh, situ ada academic misconduct pledge. Uh, doktor okay, Syam. Doktor Syam share. Saya Nur Azia. Yeah, prof. Oi oh, bro. Uh, Saya rasa perkataan academic misconduct pledge tu macam rasa tu macam tak kena. Kita bukan right. pledge for academic misconduct. Yeah. Kita pledge for <laughs> Pled for, uh, for academic conduct. So boleh tak a yeah. Uh, uh, be, uh, yeah, before this I think kita guna amanah code Amanat ataupun pride. amanah yeah. pledge. I think it's yeah. a better um, kata apa uh, representation of what we stand for lah boleh prof kita akan kan, kita akan uh, dia, prof tak ada masalah Prof yang tu terima kasih right. prof dan uh, uh, saya rasa kena kenal nasihatkan pada fakulti hmm. kalau ada apa-apa academic misconduct dia um, jatuh hukuman dan sebagainya sebagainya misti ikut badan uh, lembaga disiplin yang di betul. yang dilantik tu jangan uh, jangan TDA sendiri yang menjatuhkan jika kita tahu ada kes-kes begitu betul, it's two betul. different things kita ada peraturan betul, akademik, kita betul. ada polisi penilaian tapi when it comes to Menjatuhkan um, hukuman, you have to have a separate, neutral Lembaga, di uh, jatuhkan kuasa, uh, apa ni tata tertib tu Ya yeah, bro, betul okay. uh, you Saya punya toh. ni je lah input Terima kasih bro, terima kasih Alright right. So ada lagi Okay saya pun dah terima e beberapa e daripada warga akademik alright untuk untuk apa untuk kita tambah baik uh, sistem uh, pentaksian penilaian terima kasih i'm very appreciate uh, semua cadangan dan juga penambahbaikan tu dan uh, dan kita kita lihat bahawa um, apa dan kita lihat bahawa ini caralah kita very flexible dan kita sangat terbuka dengan cadangan dan sebagainya jadi insyaallah kita kita akan cuba perbaikilah apa mana-mana kelemahan ni supaya uh, ini dapat, dapat beri kebaikan lah kepada semua sekali. Alright. So ikrar integriti pelajar kan yang kita letak <tosan> kat <tak tosan> situ kan. Eh? Uh, ya, betul. Dia, betul. You, betul. Ikrar integriti dia. pelajar. Oh itu yang kita guna eh. Yang kita guna kan. Ya betul. ya. Yeah. Oh, okay. Saya tu bawa-bawa dengan apa polisi dekat dalam apa. Dalam polisi. Alright. Okay. Alright. So ada apa-apa lagi? Alright. So semua proses uh, terkini nanti kita akan kemas kini dan kita akan masukkan di dalam website So saya minta lah yang mana-mana berkaitan tu untuk Untuk akses maklumat ini Alright So ada apa soalan? Kalau tidak ada apa-apa soalan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir uh, Untuk uh, virtual town hall pertama BBPA ni InsyaAllah um, saya memang mengharap-harapkan um, orang kata apa uh, sokongan, bantuan dan juga uh, cadangan daripada tuan-tuan dan perempuan untuk kita tambah baik dan kemas kini lah uh, perkara yang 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 patut kita buat okay, dan insya Allah uh, kita akan ada the second uh, virtual town hall untuk training dan sebagainya dan kita masih lagi harapkan sokongan dan juga ucapan terima kasih kepada semua partisipan pada hari ini hampir 1000 orang. Terima kasih atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan. Insya-Allah semoga Allah mempermudahkan urusan kita, memberikan kita uh, kesenangan dan memberikan kita uh, kata jalan untuk kita berikan yang terbaik untuk UiTM. Jadi, uh, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Wabillahi taufik wihidayah. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga terima kasih. Jumpa lagi. İnşallah